Doktor dia beritahu saya. Dia kata kepala awak tergantung kuat dekat steering. Saraf dia banyak besar. Dan kemungkinan akan lumpuh. Kalau lumpuh macam mana siapa jaga awak? Lijah. Lijah tak ada dah. Dah padam dah. Tadi saya tengok mayat dia. Tak kesian juga. Sorry, okay. So, siapa yang jaga you? Kau kena layan aku baik-baik kat sini. Kau tak boleh buat muka. Kau tak boleh nak marah aku depan orang. Kau nak orang tahu ke? Hey, kalau ada orang tahu. Kalau semua orang tahu, aku akan pastikan aku sebarkan semua aib kau. Kau nak? Sebab tu kau kena layan aku baik-baik. Weh! Aduh! Weh! Weh! Cepat! Girls! Haa, macam ni. Boleh tak saya nak join? Boleh? Ustaz? Haa. Ustaz terror ke main? Tak cuba tak tahu. Eh, korang semua dekat sana lawan saya seorang. Berani? Jom! Jom! Ya ke Ustaz? Ya, jom. Saya main dengan Ustaz lah. Sure ni? Betul? Kak Nora, tak payahlah pergi situ. Mana boleh main dengan Ustaz? Nanti Umi marah. Peraturan sini kan lelaki perempuan tak boleh main sekali. Diamlah.